dia lebih tau. Lebih. Ni recover Recover dia sejuk. yang ni asal dia keluar 7.5 750. Sepatutnya 600 je. 600 gram je. Lebih. Dia pergi sikit lah tu. Top up lah tu. Dia top up kan. Ya. Sampai ada problem Aircon tak sejuk. Aircon dia tak sejuk. Kompresor dia rosak. Dekat kompresor lama ni boleh tengok. Kompresor ni kompresor lama. Pada asalnya benda ni mana terkeluar. Ni dia kira macam mounting dia lah untuk pusingkan magnet ni. Jadi bila on aircon dia tak touch. Benda ni yang dah rosak. Dia ditukar satu set seketul lah kan? Seketul. Dia bukan magnetic flash saja kan? Bukan, dia datang seketul. Ni makna tukar baru ke apa? Tukar baru. Memang baru seketul. Tukar baru bukan kompresor baru. Kompresor baru. Bukan magnet. Bukan magnet. Bukan magnet, magnet tak tukar. Tak, bukan apa second punya ni. Tak, bukan use punya. Bukan use. Memang tak digalakkan lah pakai use. Use pun nasib-nasib je. Boleh pakai. Okey, terima kasih. Tu kita punya brother Tam.